Assalamualaikum semua. Saya Muaz. Saya Ahmad. Okay guys, hari ni kita nak unboxing quick change dumbbell. Jom tengok. Jom. Okay, geng. Menarik kan? Tapi cuma satu benda je saya nak share dengan korang. Function sama, design sama, manufacturer sama. Cuma satu perkataan ni je kita tak boleh wawasan. Nampak? Nampak? Itu je. Selebihnya kualiti memang